Out. 9, 8. Over 9 sama. Shot. Shot, shot. Tengok bawah, belakang. 10, 9. Sebelas, sembilan. Dua belas, sembilan. Tiga belas, sembilan, mata. Empat belas, sembilan. Over 10, 14. Sebelas, 14, mata. Over 15, 11. Over 12, 15. Mata 13, 15. Tiga belas, lima belas. Over 16, 13. Mata 17, 13. Mata 18, 13. Over 14, 18. Mata 15, 18. Shot. 19, 15. Over 16, 19. Mata akhir 16. Tukar 17 mata akhir. Poin 18 mata akhir.